Sebuah syarikat di Sungai Petani Kedah pula mencipta teknologi terbaru penanaman tauge. Vascom Vision Enterprise yang terletak di Tikam Batu, Sungai Petani berjaya mencipta satu set kelengkapan penanaman tauge otomatik hasil penyelidikan selama 2 tahun dengan bantuan Jabatan Pertanian. Pengarah urusannya Abdul Aziz Ishak berkata, set tersebut mengandungi tong penanaman, sistem pipe, pam air, pelaras masa, benih dan baja serta buku panduan. Ia bertujuan memudahkan kerja-kerja penyiraman air tanpa mengira waktu. Melalui teknologi itu, ia mampu menghasilkan tauge berkualiti antara 7 hingga 9 kilogram daripada 1 kilogram benih dalam masa 4 hingga 5 hari. Dengan menggunakan sistem itu, keuntungan hasil jualan tauge akan melebihi 100%. Satu set peralatan tersebut boleh diperoleh dengan harga promosi antara RM350 hingga RM500. Pada peringkat awal saya menjalankan perniagaan pengeluaran tauge ini secara kecil-kecilan, tetapi disebabkan sambutan yang menggalakkan daripada berbagai kalangan penduduk di seluruh Malaysia, saya cuba mengkomersialkan sistem tanaman ini. Ramai pembeli yang datang daripada Kuala Lumpur, daripada Kelantan dan juga berminat untuk sistem ini. Sementara itu, seorang pengusaha tauge, Zulkifli Zakaria dari Sungai Petani mengakui sistem itu cepat, mudah dan bersih. Malah mereka tidak perlu menyediakan ruang yang luas kerana ia boleh dipasang di belakang atau di laman rumah. Sebuah syarikat di Sungai Petani Kedah pula mencipta teknologi terbaru penanaman tauge. Vascom Vision Enterprise yang terletak di Tikam Batu, Sungai Petani berjaya mencipta satu set kelengkapan penanaman tauge otomatik hasil penyelidikan selama 2 tahun dengan bantuan Jabatan Pertanian. Pengarah urusannya Abdul Aziz Ishak berkata, set tersebut mengandungi tong penanaman, sistem pipe, pam air, pelaras masa, benih dan baja serta buku panduan. Ia bertujuan memudahkan kerja-kerja penyiraman air tanpa mengira waktu. Melalui teknologi itu, ia mampu menghasilkan tauge berkualiti antara 7 hingga 9 kilogram daripada 1 kilogram benih dalam masa 4 hingga 5 hari. Dengan menggunakan sistem itu, keuntungan hasil jualan tauge akan melebihi 100%. Satu set peralatan tersebut boleh diperoleh dengan harga promosi antara RM350 hingga RM500. Pada peringkat awal saya menjalankan perniagaan pengeluaran tauge ini secara kecil-kecilan, tetapi disebabkan sambutan yang menggalakkan daripada berbagai kalangan penduduk di seluruh Malaysia, saya cuba mengkomersialkan sistem tanaman ini. Ramai pembeli yang datang daripada Kuala Lumpur, daripada Kelantan dan juga berminat untuk sistem ini. Sementara itu, seorang pengusaha tauge, Zulkifli Zakaria dari Sungai Petani mengakui sistem itu cepat, mudah dan bersih. Malah mereka tidak perlu menyediakan ruang yang luas kerana ia boleh dipasang di belakang atau di laman rumah.